Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Semasa 4 bersama saya Nurul Hidayah Nawai. Seorang lelaki dipenjara 6 bulan dan didenda RM500 atas kesalahan menggantung dan mengibar bendera Israel bulan lalu. Hukuman itu akan bermula selepas tertuduh selesai hukuman penjara 5 tahun mengikut Seksyen 39C Akta Dadah Berbahaya ADB 1952. Magistrate membuat keputusan itu selepas tertuduh Harma Zulfikar Draman, 30 tahun, mengaku bersalah di Mahkamah Magistrate Marang. Tertuduh didakwa mempamer bendera Israel di sebuah bengkel aksesori kenderaan di Bukit Payung 19 Oktober lalu. Pendakwaan dibuat mengikut Seksyen 3-1 Akta Lambang Kebangsaan Kurungan Kawalan Mempamer 1949 dan boleh dihukum mengikut Seksyen 8-1 Akta Sabah. Tertuduh turut memiliki rekod lampau berkaitan kes narkotik dan sedang menjalani hukuman penjara 5 tahun atas kesalahan tersebut. Seorang remaja perempuan berusia 15 tahun ditahan susulan penemuan seorang bayi perempuan di tepi sawah padi di Kampung Kubang Pangas dekat Kuala Kedah semalam. Remaja berkenaan dipercayai ibu kandung kepada bayi berkenaan. Ketua Polis Daerah Kota Star, ACP Ahmad Syukri Mat Akhir berkata, remaja berkenaan ditahan di suatu lokasi di sekitar Kubang Rotan petang semalam. Bagaimanapun, suspek yang sudah tidak bersekolah dibebaskan dengan jaminan polis bagi membolehkannya mendapatkan rawatan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 317 Kanun Keseksaan, iaitu mendedahkan dan membuang kanak-kanak yang umurnya kurang daripada 12 tahun oleh ibu bapa atau penjaganya. Jika bersalah, boleh dihukum penjara 7 tahun atau denda atau kedua-duanya. Pusat pemindahan sementara PPS Dewan Orang Ramai Taman Sri Impian Sungai Petani yang dibuka 22 November lalu dan menempatkan 20 penduduk terlibat kebakaran ditutup hari ini. Pegawai Pertahanan Awam Daerah Kuala Muda, Kapten Azhar Ahmad menerusi kenyataan berkata, penutupan dilakukan kira-kira pukul 2 petang tadi. Katanya, kesemua penduduk dibenarkan keluar setelah mempunyai tempat tinggal sama ada menyewa rumah atau menumpang di rumah saudara masing-masing. Seramai 20 penduduk daripada 6 keluarga ditempatkan di PPS terbabit. Mereka terdiri daripada 13 dewasa, 4 kanak-kanak dan 3 warga emas. Kebakaran itu memusnahkan 5 buah rumah, 3 buah motosikal manakala seorang nyaris maut terperangkap. Serangan ulat bulu hitam atau rama-rama jati Tick defoliator Hablea puera di Mukim Temengau Kuala Kedah sejak beberapa hari lalu. Ia berikutan kawasan berkenaan mempunyai banyak pokok api-api yang menjadi sumber makanan ulat tersebut. Serangan itu tertumpu di kampung tepi laut Mukim Temengau melibatkan kawasan seluas 20 hektar. Jabatan Pertanian Malaysia dalam kenyataan berkata, bahagian biosecurity tumbuhan BBT menjalankan siasatan penuh berhubung serangan tersebut. Ulat itu muncul dengan memakan daun pokok api-api yang tumbuh sekitar pesisir pantai. Ia telah menyebabkan tanaman tersebut tidak dapat melakukan proses fotosintesis dan mati. Serangan ini pernah berlaku dan berulang di kawasan yang sama pada 27 November 2016. Ia boleh mengakibatkan radang pada kulit sekiranya berlaku sentuhan atau terkena cecair ulat tersebut. Sebanyak 6.22 juta ringgit nilai jualan keseluruhan diperoleh Kerajaan Johor menerusi Bazar Rakyat Agro Johor 2023 bermula awal tahun ini sehingga November. Esko Pertanian Industri Asas Tani dan Luar Bandar Johor, Datuk Zahari Sarip berkata, program itu berjaya membantu terutama golongan sasar menjimatkan kos perbelanjaan sehingga 1.48 juta ringgit. Lebih RM800,000 diperuntukkan Kerajaan Johor menerusi Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma untuk anjuran tahun ini. Selain itu, 173 program jualan agro madani yang bermula 6 Ogos hingga 12 November lalu merekodkan penjimatan RM604,000 kepada golongan sasar. Sebanyak 2.27 juta ringgit pula diperuntuk bagi melaksanakan jualan rahmah di kesemua 26 parlimen dalam negeri setakat 31 Oktober lalu memanfaatkan lebih 800,000 isi rumah. Baik saudara, semasa 4 berakhir di sini dari Sungai ke Segara Palestin Pasti Merdeka. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.